Mana sana? Kau kena beli tiket dulu. Beli tiket dulu lah. Beli dulu lah. Sekejap kita gambar. Sini cukup je. Udah le. Ini mana? Sampai dia. 1, 2, 3. Mari.
Mana Harish? Nak masuk dalam TV tak? Pancing. Jangan. Pancing. Jangan. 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 Jang
Tak campak dia orang. Dia buat apa ke? Ah. Uy, dia rentap ah. Oh, takut. Hey, Zen. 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 Hey, dia jenis berani betul. Ya, itu pun ikut juga. Zen, jangan bagi tangan. No, no hands. Kita sampai pukul 12. Kita nak pergi sini. Saya nak ais matcha, cok, matcha latte. Okey, okey. Siapa masa latte, Pak? Mana? Mana? Koko matcha. Matcha. Baby. Pak Rasan satu. Uyuh, terangnya. Alhamdulillah. Wow. Wangi bilik dia. Hey. Kuasi bilik air ke? Tengok orang mandi. Kita punya view cantik lah. Ada jalan raya. Wow. Ha, ada jalan raya. Wow, terang ni. Cantik, cantik. Oh, view laut. Okay. So kita nak rehat dulu. Sekejap lagi kita nak pergi bawah round. Apa yang boleh makan? Ni remote aircon. Tak on switch ke? Sana. Tak ada. Ni kot switch ni kot. Tak. Ha. Okey. Boleh.
Manual ke? Ke masukkan ni? Masuk kat tu. Oh, mau. Ha. Okey, boleh dah. Besar ni foto ni. Ni kira macam foto batu. Foto batu. Macam abang bulu kan. Ni 20. Terang dia mahal lah. Tak tahu berapa. Bisa nak dapat tu. Bukan musim. Yang ni bukannya ni kan. Ini ini macam biasa dia, bukan yang yang oyster tu kan? Bukan, oyster dia. Oyster apa tu? Tak boleh. Aku tak habis. Tak payah
salad lah, papaya salad. Mana ada? Somtam. Somtam. Bakar lagi. Somtam aku. Somtam. My favorite one. Cap. B. Tingkat lagi. Tak ada bunyi lagi.